sedang mendengar Shockcast Original. Shock. Jika anda diminta masuk ke sebuah bilik gelap untuk disoal siasat, apakah anda berjanji hanya akan berkata yang benar-benar? Tiada yang dusta atau selainnya, melainkan kenyataan yang benar sebenarnya. Mungkin ia pahit untuk ditelan, pedih untuk dikenal. Mengadaptasi konsep dark room atau bilik gelap siri Shock Confession Bilik Gelap menggali dan membongkar kisah-kisah inspirasi rakyat Malaysia yang penuh tangis dan tawa. Di dalam Bilik Gelap ini, perca-perca kenangan manis, pahit, sedih, marah dan kecewa, malah kesesalan dan harapan dalam memburu piala kehidupan diluahkan secara telus dan jujur. Inilah Confession Bilik Gelap. Ini merupakan sebuah cerita benar. Perjalanan getir seorang wanita yang menghabiskan waktu, tenaga, keringat dan air matanya untuk anak-anak istimewa, anak-anak anugerah yang memiliki takdir hidup yang sangat luar biasa. Kali ini, Showcase Confession Bilik Gelap berbesar hati menerima kehadiran Datin Hajah Nolina Haji Alawi yang merupakan pengamanah dan pengerusi Keluarga besar Nur Alina Alawi Berhad juga merupakan pengasas dan yang dipertua pernim merangkap pengarah urusan Nur Alina Alawi Malaysia Senyap Berhad. Terima kasih Datin kerana sudi datang ke studio kami. Terima kasih uh -huh. uh -huh. banyak. Kebaik, terima kasih banyak. Mungkin lebih mesra kalau saya panggil Mama saja yeah, ya boleh. boleh ya? Itu yang saya suka sebenarnya. Okey, yeah. Mama boleh tak ceritakan secara ringkaslah siapa sebenarnya Nur Alina Haji Alawi ini? Alhamdulillah, Alhamdulillah, terima kasih banyak Saya Nolina Alawi, saya orang biasa je, Saya berasal daripada Keluang, Johor Saya anak JT, Johor Saya dilahirkan uh, sembilan beradik Saya anak yang kedua Dan Alhamdulillah, saya mempunyai tujuh orang uh, anak kandung Dan um, empat orang anak tiri Dan juga ada tiga puluh tiga anak angkat yang sah mengikut undang Dan saya bela anak-anak saya Sebagai anak angkat dalam rumah saya sendiri Dan saya orang biasa, ibu biasa Yang menjalani kehidupan hari-hari Dengan anak-anak cucu saya Anak-anak cucu Anugrah Anak cucu kandung Dan saya anggap mereka seperti anak saya sendiri Yang lebih tepat untuk saya ungkapkan di sini Bagi para pendengar short Confession Bilik Gelap Yang mungkin tidak pernah lagi mendengar Kisah luar biasa Mama Lina dan anak-anak Anugrah ini kan Mama sebenarnya boleh saya anggap sebagai Telah memerdekakan anak-anak anugerah ini kan yang selama ini hidup. Mama pernah sebutkan terbiar, terdampar dalam kalangan ahli-ahli uh, keluarga yang mengalami uh, AIDS dan HIV ya. Itu yang uh, saya rasa uh, kisah yang kami mahu angkat di sini. Soalan kami yang pertama mama, kenapa mama bertegas memilih untuk menjaga dan memelihara anak-anak HIV AIDS ini, Kenapa mama? Semuanya kerana Allah Ya Allah telah gerak hati saya, gerakkan hati anak-anak kandung saya, gerakkan hati suami saya untuk saya menyelamatkan anak-anak anugerah ini, merdekakan diri mereka. Dan anak-anak anugerah ini dilahirkan ke dunia ini bukan untuk dicaci, bukan untuk dicerca, bukan untuk dihina, dia harus diselamatkan. Anak-anak anugerah mama, mereka terdiri daripada anak yatim piatu, anak kepada pesakit HIV AIDS yang terbiar, terdampar dan yang ada yang HIV dan ada yang tidak ada HIV. Anak yang uh, anak bukan warganegara yang teraniaya dan juga yang terbaru ni memang saya ramai anak dan ada juga yang ada HIV dan ada tak ada HIV. Dan terbaru ni saya dapat 5 anak orang asli yang di mana mak-maknya telah meninggal dunia uh, kerana barang otak dan An, yang, yang paling sedih anak yang sulung daripada lima beradik tu Telah dirogol oleh bapak tiri dia sendiri oh. Dan sekarang ni telah sedang, sedang mengandung 8 bulan hmm. Yang baru berusia 14 tahun Allah. Jadi pada saya Anak-anak guna ni bukan terdiri daripada anak sakit syair saja Tapi saya Namanya anak je memang nolina alami Dia tidak akan ada kompromi Kalau kena pada waktu dia Kalau kena pada memang dia tak ada mak bapak Memang saya akan selamatkan Saya akan berusaha untuk memayungi mereka Sebab mereka adalah anak yang tak berdosa Yang lahir ke dunia ini untuk mendapat hak Sama seperti anak-anak orang lain Jadi saya rasa Memanglah orang kata -i -i Nak nak lawi dia bolehlah buat Dia dia ada, dia ada duit dia ada, Tak, saya tak ada duit banyak Saya bukan orang kaya yang duit berjuta tak ada Saya cuma ada sekeping hati <silence> Sekeping jiwa <silence> Jiwa kibuan. Yang mungkin Allah titipkan untuk saya untuk saya menolong lebih ramai anak-anak ni bila ada Hati keibuan Yang Sebenarnya pada seorang yang saya Benar menolina Alhamdulillah Terkelus punya <laughs> Mama, Mama Saya pun rasa macam Ya Allah Alangkah besarnya tanggungjawab Yang Mama pikul ni Saya tak tak saya tak nampak Bagaimana kalau saya Di tempat Mama Nak mengikhlaskan hati Mama Bukan senang ya Dia kena sentiasa doa Ya Allah Tuhan ku, Aku berjihad kepada mu Ya Allah Kau berikanlah aku kekayaan hati Ya Allah aku dapat agak aku dapat Sentiasa menyantuni anak -anak ni Ya Allah Sentiasa menutup Ayat mereka Ya Allah Sebab tu saya ambil mereka Sebagai anak angkat yang sah Duduk dalam rumah saya sendiri Saya tidak ada orang gaji Semua saya uruskan sendiri Dengan suami dan anak-anak kandung Oh tak ada orang gaji Tak ada Mama. Saya tak ada orang gaji oh. Saya tak baik Pada saya tak perlu orang gaji Sebab apa Kalau kita ada orang gaji Kita akan jadi malas Mungkin Kalau kita ada orang gaji Orang gaji yang buat kerja kita Tak payah jadi pada saya Biar saya susah Biar saya Bersengkang mata Biar saya bergolok bergadai Allah dah bagi saya rezeki ni InsyaAllah anak-anak saya Dia tahu mak dia sayang dia dia tahu Mama mereka sayang, insyaAllah. Mama, saya uh, mungkin dalam soalan seterusnya Saya nak fokuskan tentang asuhan Mama Kepada anak-anak HIV AIDS ya Mama Saya difahamkan anak-anak ini ada yang datang daripada Ibu atau bapa yang HIV positif ya Mama ya? Ya, okay. ya, ha? Jadi Mama, saya nak tanya Sepanjang Mama mengasuh mereka di rumah sendiri Di dapur sendiri Di bilik tidur sendiri Maknanya di samping Mama sentiasa Malah saya difahamkan Mama menyusukan anak-anak ini kan Mama Boleh Mama okay. kongsikan cabaran-cabaran Yang berlaku sepanjang macam proses tu Mama sebab saya tahu masyarakat takut Mama bila dia tahu orang tu ada HIV AIDS kan nak pegang takut takut jangkitan daripada alio lah mm -hmm. jangkitan daripada sentuhan sebenarnya benda tu tak betul Mama kan betul. jadi macam mana so itu mitos apakah sebenarnya cabaran-cabaran yang Mama boleh kongsikan kami Ya Allah, cabaran tu memang banyak. Tapi Nolina Alawi dia anggap cabaran itu satu satu manisan dalam hidup. Jadi orang luar memang cakap benda-benda yang negatif ni orang luar suka bercakap. Mama tak kisah kerana Allah ada. Memang yang anak-anak um, ni mama bela mereka macam anak tak ada beza. Kalau yang sakit syaibi tu mama boleh-boleh tutup aib dia. Kalau dia sakit, memang sentiasa mama akan bawa ke klinik ataupun hospital. Alhamdulillah, Hospital Sungai Buloh memang uh, menyediakan uh, rawatan yang bagus untuk mereka. Setiap bulan, mereka akan ambil ubat di Hospital Sungai Buloh. Dan Alhamdulillah, suami saya Dato' Saleh memang dia pun sanggup bawa anak yang untuk ambil ubat di bulu, Alhamdulillah Dan anak-anak mama kalau mereka yang ada HIV tu Bila sakit, bila dia pukul day, kita boleh cuci lah uh, Macam sekarang ni anak saya yang umur 23 tahun Di CD4 dia terlalu rendah Jadi dia senang, dia mudah untuk kena jangkitan Sekarang ni jangkitan di mulut di mulut, dia, di bibir dia sentiasa berdarah Jadi saya sentiasa akan pastikan dalam keadaan bersih Dan sentiasa suruh dia every week untuk pergi ke klinik Untuk cuci dia punya luka Tapi memang tidak ada stigma Tidak ada beza-beza Antara anak kandung, anak angkat Anak angkat yang tak sakit dan anak yang sakit Semua sama saya, saya buat macam mana mama memahamkan anak-anak yang lain yang tidak HIV positif ni mama? Macam mana mama memahamkan mereka supaya dapat uh, bercampur gaul dan menerima adik-beradik sesama? Memang daripada ni dulu lagi mama memang uh, dapat dulu lagi mama memang sentiasa ten tanam ke dalam hati dalam mama jangan ada stigma dalam rumah kita ni. Kamu kena sayang dia. Kamu sebagai anak kandung saya, kamu kena sayang. Hati kamu ini adalah anugerah Allah pada kita. Inilah saham kita ke syurga. Kita bukan lagi dapat syurga. Tapi kita boleh memilih antara syurga dan neraka. Jadi kita sentiasa kena istiqomah dan untuk pengetahuan saya memang mengamalkan sistem mentor menti. Yang besar akan jaga yang kecil. Yang kecil akan jaga sama sebaik dengan dia. Jadi mereka di rumah memang perkataan-perkataan yang tak baik tak akan dia akan cakap. Mereka memang kurang bergaduh. Mereka memang sentiasa antara ukur antara anak kandung dan anak angkat dan sesama anak angkat sendiri pun mereka terlalu baik. Dan mereka anggap adik-adik tu adalah nyawa mereka. Dan mereka protect each other. Macam mana pula penerimaan rakan sekeliling ya, di sekolah Mama? Sebab anak-anak ni pasti ke sekolah seperti biasa kan? Alhamdulillah rakan sekeliling di sekolah memang mereka tak ada masalah kerana pada Mama kalau anak-anak Mama pergi sekolah dia macam orang biasa. Tak ada pun perbezaan antara anak, -anak Mama dan orang-orang lain kerana pergi sekolah kita akan bagi duit sekolah pakai baju yang elok-elok tak mau nampakkan dia daif tak mau nampakkan dia sakit syaiwi yang maksudnya Tapi kuantiti mereka ramai Bila mereka ramai Memanglah memang, Orang cakap Oh itu anak yatim Anak-anak tu hmm. Orang cakap Taklah kami adik-beradik ha, Itu ah. yang bagus Dan Alhamdulillah sekarang ni Suami mama uh, Menjadi YDP Di sekolah rendah Kampung hmm. Ceras Baru So benda Perkara itu Bagus lah Maksudnya uh, bila uh, suami mama sebagai YDP di kampung Cerah Baru hmm. punya sekolah rendah hmm. Sebenarnya hmm. untuk permulaan sekolah rendah lagi kita kena educate Murid-murid uh, di situ untuk jangan takut pada pesakit saya ni uh -huh. Jadi Insya Allah tahun depan cucu An Anugerah saya akan masuk dari satu. Jadi uh -huh. Alhamdulillah abahnya ataupun atuknya uh -huh. telah masuk dulu sebagai wadipi di sana. Insya Allah jadi bila cucunya masuk, Insya Allah tidak akan ada pilih kasih kat situ. Maksudnya, Faham. oh itu cucu saya, uh -huh. kena kenalah um, hormati dia sebagai. Uh, pesakit Syafiq Dan insyaAllah Cikgu-cikgu di sekolah Kampung Cerah Baru Sekolah Rendah Mereka memang memberi Support kepada keluarga saya Saya bersyukur sangat pada Allah Keadaan sekeliling di rumah Di di jiran-jiran saya pun Menyokong apa yang saya buat Dan sebenarnya Mama juga Ada memberi seorang anak Yang adik Syafiq 14 tahun dulu Kepada jiran depan rumah saya oh. So sekarang ni Alhamdulillah Jiran depan rumah saya tu Dia tak ada anak Mereka tak ada mm -hmm. anak Tapi Uh, dia memang Keluarga mereka sayang Kepada anak tu Sekarang umur 14 tahun Pandai berdikari Perempuan Yang saya dapat Daripada hospital Selayang mm -hmm. Alhamdulillah Masih hidup lagi Dan masih sihat Dan Menjalani kehidupan Macam orang biasa Yang penting Mereka kena makan ubat Satu hari Dua kali Pagi dan malam mm -hmm. Tanpa gagal Sampai habis saya mereka insyaAllah Ubat tu harus dimakan uh, Dimakan secara regular okay. Dimakan secara dia Mesti makan I see. Nah, Bila dia makan ubat itu Maksudnya Viral load dalam darah dia akan berkurangan mm. Jadi dia punya CD4 dia akan naik mm. Kalau CD4 dia makin rendah Makin, makin rendah Lama-lama dia kosong Sampai peringkat AIDS yang keempat Itu yang boleh membawa maut Sebenarnya penyakit HIV Kuman dalam darah tu memang ada Yang akan menyebabkan dia meninggal Ataupun kematian itu Penyakit mm. yang datang tu Mm. Sebab dia tak ada protect uh, Dia mm. punya Imun sistem Imun sistem dia Sorry Ya Imun sistem dia uh, Imun sistem dia rendah mm. Jadi senang Penyakit akan masuk Mama Dalam ramai-ramai Anak anugerah yang Mama belai Asuh Didik ya Ramai yang telah pun Apa kata selamat mendewasa Tapi dalam masa yang sama Saya difahamkan ada, ada juga yang Telah meninggal dunia okay. Meninggal di pangkuan mama Pula tu mama oh, Tak mama Allah. Cerita balik mama Kongsikan momen-momen tu mama Ya Allah Ya Allah, ya Allah. Saya telah kehilangan anak-anak anugerah saya bermula tahun 2009, uh -huh. 2011, yang terakhir 2015. Anak yang 2009 tu meninggal waktu bulan puasa, hmm. meninggal waktu saya dokong dia, Apa? dia terlentuk atas bahu saya. Dia kata, Mama kita nak pergi hospital. Ya, ya kita nak pergi hospital, dia, nak. dia meninggal atas pangkuan saya, nama dia... Nur Murni Muhammad Saidie dia dia meninggal waktu umur dia 11 tahun. Hmm. Dia, dia dia memang umur dah besar tapi dia mengecil, dia kecil. Jadi saya dukung dia. Sebelum dia meninggal tu memang dia tak boleh berenggang dengan saya. Malam-malam dia pun tidur pun dia bila dia sedar dia, dia tak nampak saya dia lari, dia, dia nangis dia nak saya juga hmm. Jadi memang saya masih saja tidur dengan anaklah kalau masih dia sakit kan. Kalau Mama kata sakit tu Maknanya Mama Sakit macam mana yang yang dia okay, alami? Yang mama? anak anak saya yang meninggal uh, Nur Murni tu Dia meninggal kerana Paru-paru dia berair mm -hmm. Jadi sesak nafas mm -hmm. Jadi itu yang membuatkan dia Kematian dia Yang anak yang kedua meninggal Nama dia saya panggil Uteh Nama dia Muhammad Ami Amza. Dia meninggal kerana Dia punya sinus terlalu kronik Daripada hidung mancung Sampai kemik Hmm. Ha, jadi dia meninggal dan implikasi terlalu banyak kan. Hmm. Jadi dia meninggal at pangkuan saya juga. Hmm. Waktu itu saya saya ingat lagi yang Uti masa meninggal dia boleh tunggu saya balik haji kali kedua. Saya hmm. bawa mak mentu saya Lumpur masa tu pergi haji tahun 2010. Hmm. Dia boleh tunggu saya balik haji. Saya ingat lagi 2 bulan 2 tahun 2011. Hmm. Dia meninggal memang semua berkumpul berkumpul baca kaya Yasin. Masa tu malam mm. Meninggal tu Lepas saya sempat semayang hajat Sebelah dia mm. Saya memulai semayang maghrib tu saya buat semayang hajat sebelah dia Saya kata Utih sekejap Benah Mama nak semayang hajat untuk Utih mm. Dia sujud terakhir tu saya Saya niat Ya Allah Tuhan ku Kau ambillah nyawa anakku Ya Allah patah hati kau dia itu ya Allah semoga dia tunggu aku di syurga mu mama habis si mama solat mama beri salam dia mama dokong dia mama masa kata lekong lagi saya nampak betul tu dia nyawa dia mula dicabut secara perlahan ya Allah mama dia kaki betul pakai tangan dia, dia pegang tangan saya kuat Dah dan bila dia dia, kurus hmm. bila nampak dia nampak uh, nyawa tu dah keluar nampak dia bergerak hmm. sampailah habis dia hmm. Itu yang anak yang kedua Nama dia Yang uti tu Tapi saya sempat bawa dia pergi haji umrah dua kali hmm. Sempat dia buat umrah oh. dua kali Rezeki dia Dia buat umrah kali kedua tu buat um, uh, Kali pertama dia buat umrah Bulan puasa Kalau orang lain Nak semayang uh, Terawih pun 20, 20 rakaat pun Mungkin susah kan? Tapi dia Di, di Mekah dia semayang 20 rakaat Semayang terawih oh. Dia ikut Angka-angka Abang-abang uh, dia pergi semayang terawih Alhamdulillah memang kuat semangat dia untuk hidup. Masa tu CD4 dia dah kosong dah. Oh. Hmm. Tapi saya nak kat saya nak bawa dia pergi umrah juga. Saya saya tahu dia boleh bertahan juga insya-Allah saya memang degil. Noli nak lawi memang degil. <laughs> Sifat degil tu takkan takkan hilang dari dalam dalam jiwa dalam hati dia sebab kalau tak degil saya tak bela anak-anak ramai ni. Saya tak bela anak saya yang saya syaib. Kalau saya cepat mengalah, saya tak bawa tak dapat bawa dia pergi umrah. Jadi saya nak rasakan anak yatim piatu, okay, macam di, diberi pada saya tu Maksudnya tak diterima oleh Keluarga sebab Mereka takut nak menjaga dia kan Jadi Saya selamatkan anak-anak tu Saya nak dia rasa Macam mana pergi umrah Macam mana Macam orang lain Tak ada beza pun macam, macam orang yang Tak sakit Jadi Alhamdulillah Dia dah pergi umrah dua kali mm -hmm. Akhirnya Dia meninggal atas pangkong saya Yang itu yang, nombor, yang kedua Yang ketiga Nurul uh, Natasha mm -hmm. Natasha saya sempat dia bela Bila Sepuluh bulan je Sepuluh bulan uh, uh, kalau uti tadi dia hidung dia sinus saya. kalau Nurul Natasha sekali lagi saya dapat anak yang uh, dia ada paru-paru berai juga jadi paru-paru dia berai dan bila stage tu dia tengok-tengok dia demam. Bila dah pergi ke hospital Sungai Buloh tu, dia, yang itu memang dia tak, dia tak saya tak boleh nak, uh, nak tangkap dia sebab dia mm. masuk ICU kan. Mm -hmm. Dia, saya tengok dia punya paru dia dah, dah teruk. Mm. Dia keluar dia, uh, dia punya air dalam paru tu dah warna hijau. Mm. Uh, maksudnya, dah, dia dah, dia dah kronik. So, dia meninggal dekat ICU lah. Jadi, itu pada tahun 2015. Jadi memang saya berdoa agar anak-anak yang adik Syairi panjang umur mereka Faham Dan bersyukur pada Allah kerana saya selamatkan uh, jenazah anak-anak saya tu Secara uh, macam, orang, macam orang biasa Dan anak-anak kandung saya dan anak-anak angkat saya Memang mereka melihat sendiri Macam mana adik dia nak dikebumikan Dan saya sendiri yang mandikan anak-anak saya Secara detail lah kalau, yeah. kalau Mama boleh kongsi Betul okay proses untuk uh, menguruskan jenazah uh, HIV positif sebab so, Mama telah melaluinya beberapa kali, kan? <laughs> proses dia macam orang biasa cuma kalau kita nak mandikan orang yang ada HIV ni sebenarnya HIV, kumat HIV mening, dia akan mati waktu jasad tu mati jasad tu dah tak ada dah, dah, dah tak ada kuman tu Tapi Yelah ikut prosedur hospital kan Mereka akan dimandikan um, Ikut prosedur hospital lah Maksudnya Dia akan dimandikan Dengan air Macam-macam air Mungkin ada hal tu Air, air klorok Sebab yelah untuk Bunuh kuman Lepas tu memang Saya lah sama-sama Yang mandikan anak saya Sambil mandi tu Saya cakap dengan dia saya cakap saya mama sayang kamu nak. Mama ni kan kamu yang terakhir. Oh, Semoga anak, anak saya tunggu saya di syurga insyaAllah. Dan saya nak tutup ayat anak, -anak saya. Maksudnya kematian anak anak saya ini terbela. Maksudnya dia meninggal tu ada yang bermaruah. Dia ada dia adalah seorang anak kepada ibu. Ibu yang bernama Norlina Lawi. Dan dia punya adik, -adik yang ramai yang membacakan yasin untuk dia. Yang mengiringi dia ke pusara. Jadi Alhamdulillah memang setiap tahun juga Mama akan bawa anak-anak Untuk pergi bersihkan kubur adik mereka Memang-memang itu dah jadi rutin uh, tahunan Dan uh, pada Mama Kerana Mama nak anak-anak Mama rasa Diri mereka dihargai Dan anak kandung, anak angkat tak ada beza Dan mereka menyelamatkan adik-adik dia Daripada insabazat hmm. Menyantuni adik-adik dia pun Sampailah habis Insyallah Yelah benda ni Perkara biasa untuk orang lain. Tapi bagi saya, ini terlalu istimewa untuk oh, saya tak. dan anak-anak saya. Ini luar biasa, Mama. Luar biasa. Mama hmm, sepanjang 19 tahun ya mama tahun. mendedikasikan uh, diri mama untuk mengasuh anak-anak anugerah ni mama uh, okey tadi mama katakan ada anak daripada bangsa lain yeah. anak yang terbuang ya pada pendapat mama apa sebenarnya yang masyarakat kita wajar buat mama sebab saya tak rasa uh, masih ramai saja lagi uh, masyarakat yang senang saja melabel ya eh, mama memandang dengan satu persepsi yang berlainan mama kan jadi sebenarnya apa mesej Mama kepada masyarakat di luar sana... ...supaya melihat anak-anak Anugerah ni... ...dengan pandangan yang lebih jernih Mama? Eh lah, saya ini orang biasa je. Wanita biasa yang selalu nak nasihatkan tu... yalah mungkin orang ada orang suka dan tak suka. Tapi pada saya, sebagai seorang ibu... ...kita tidak harus ada stigma. Kita tidak harus ada pilih kasih. Anak orang, anak kita. Betul. Anak kita, mm -hmm. anak orang. Mm -hmm. Maksudnya kalau... Anak orang anak kita tu Maksudnya Kita tengok dia Takkan kita tengok Anak tu terbiar Kucing pun Orang selamatkan Ini pula manusia kan Jadi pada saya Mereka tu Mereka yang Allah beri kepada kita tu Mesti ada sebab Jadi pada saya Kenapa Allah pilih Nulina Alawi Untuk menyantuni Anak-anak-anak ni Tak kira Anak yatim piatu Anak yatim Anak luar nikah Anak Yang um, Kan uh, Warga negara Anak yang terbaru ni anak, anak orang asli mm -hmm. Mungkin orang dengar pun orang takut kan? Pada saya, saya tidak ada istilah takut. Sebab Allah dah pergi kepada kita, orang ah, yang jodohkan kita dengan mereka, kita kena selesaikan satu persatu. Kita kena fokus. Dan kita tak boleh kata, hari ini nak bela, esok tak nak bela. Musa nak bela, tak boleh. Dia mesti istiqomah. Jadi pada saya, menyelamatkan anak-anak ni adalah satu faduki kifayah yang kita kena buat. Jadi insya Allah jadi ikutan beri semua Ini perniagaan ini sebenarnya. Mm Oh, tak perniagaan. Perniagaan apa eh? Kita perniaga ni, perniaga dunia, perniaga akhirat. Uh -huh. Jadi kita kita memang banyak dosa. Uh -huh. Biarlah kalau kita untuk berniaga, untuk menuju alam akhirat, biarlah itu. Faham. InsyaAllah kalau kita kejar akhirat, insyaAllah dunia kan sujud pada kita. Mm uh -huh. Perniagaan ni memang tak dapat, memang tak akan dapat uh, tengok dia punya keuntungan sekarang uh -huh. ataupun tidak tahu. Tapi hanya Allah yang tahu. Mama, saya rasa sebenarnya Mama salah satu pengajaran paling besar yang saya sendiri dapat pungut daripada kisah hidup Mama ni. Mm adalah bagaimana kita uh, memerdekakan perasaan Mem, kita memerdekakan dan memperkasakan yeah. dajat dan maruah anak-anak bagaimana kita belajar, sentiasa belajar tak berhenti nama yeah. belajar untuk mengikhlaskan diri kita apabila <laughs> membuat sesuatu kita pekerjaan. Kita tak eh. apa kita ikhlas tapi kita Ap, buat je macam, macam mana kita nak ikhlaskan diri kita Mama, sebab so, kadang-kadang bila <laughs> contohnya Mama, orang tu. Kita rasa enjoy kita yeah. kena rasa enjoy, rasa seronok mm -hmm. dengan apa yang kita buat, itulah mm -hmm. itu mungkin-mungkin, itulah ikhlas mungkin, tapi kita mm -hmm kita, hmm. rasa Kita enjoy Kita tak ada pura pura, -pura. Kita Kalau orang cakap uh, kan, Noli nak tu berlakon je Ya Allah Berlakon Bila berlakon dah penat dah Satu jam pun penat kalau berlakon Ini Faham. pula dah Dah berpuluh tahun Berbelas kan? tahun, tahun ha. Jadi ya Allah Hampir 20 tahun ya Mama 19 tahun. 19 tahun. 19 tahun So anak yang saya bela tu dah 19 tahun Masa tu saya bela Dia belum lahir lagi Dia dalam perut mak dia Dia mengandung Mak dia mengandung 7 bulan Saya selamatkan mak dia Uh, masa tu mak dia daripada dia, dia, dia uh, Seperenggam Arwah mak saya balik, datang ke KL Naik bas dengan uh, dengan gadis tu Jadi saya ambil budak tu, saya bela Jadi dia sampai bersalib betul. tu uh, tu lah, maksudnya Masuk 20 tahun Nantikan sambungan episod seterusnya Pada Minggu Harapan